Fan. Pan. Di. Ki. Dan. Tan. Gu. Ku. Gan. Kan. Mi. Ni. Man. Nan. Fa. Feng. Li. Leng. Sao. Xiao. Su. Xiu. Shu. Ru. Shen. Ren. Za. Ca. Zuo. Cuo. Zhu. Chung. Chung. Jin. Qin. Ju. Qu. Hao. Hen. Yi. Bi. Si. Shi. Bai. Lie. Diao. Bing. Ting. Yu. Nu. Lue. Quan. Jun. Du. Luo. Dou. Gui. Liu. Kun. E. Se. Ye. Bei. Jie. En. Leng. Er. Wo. Mo. Yau. Dou. Luo. Long.
穷啊哇八鸭架要宝来眼见。